Sekarang banyak telah dibicarakan tentang pakej rangsangan dan ramai yang mengetahui sejak mana pelaksanaannya dan hampir semua yang bercakap telah mengingatkan kepada kerajaan bahawa yang amat penting ialah pelaksanaannya ataupun delivery. Untuk tujuan ini, Sesuai dengan prinsip kerajaan yang terus, maka supriyadi saya memaklumkan bahawa sebuah laman web khas akan dilancarkan dalam masa kira-kira dua minggu lagi untuk memberi segala maklumat utama tentang pelaksanaan paket perancangan pertama dan paket perancangan. Perangkat ini Untuk makluman Cina Perwakilan Jumlah Yang telah dibayar Pada saat ini Ialah sebanyak 216 juta Untuk 3839 projek Akhir bulan April ini Dijangka 1.5 bilion Akan dibelanjakan untuk 10 ribu projek dan pada akhir bulan Mei ini 52 bilion akan dibelanjakan untuk 38 ribu projek. Tuan-tuan dan puan -tuan projek-projek ini bila dilaksanakan kebanyakan daripada projek-projek ini akan memberi faedah kepada kontraktor-kontraktor kelas F yang kebanyakannya merupakan penyokong setia kepada UMNO dan barisan tuan-tuan dan puan-puan selain daripada itu saya ingin mengambil masa yang sedikit saja lagi untuk Menyatakan tiga konsep yang akan menjadi pendekatan kerajaan selanjut. Yang pertama, waktu yang luhur amat Allah kerajaan selama ini. Yang manumat Allah selalu menyebut tentang nilai tambah. Ataupun venue. Saya nak cuba gandingkan konsep pelak dan satu lagi yang saya nak utarakan di sini ialah selain pada nilai tambah kita gandingkan dengan konsep nilai tinggi ataupun high value. Nilai tambah tidak semua faham. Misalnya, kalau kita mengeluarkan sesuatu hasilan dan hasilan itu diproses, maka ia yang boleh mendatangkan nilai tambah. Tapi konsep nilai tinggi ataupun high value ialah untuk mencari bidang-bidang tertentu yang boleh memberi pendapatan yang lebih lumayan kepada pengusaha-pengusaha sebagai contoh dalam bidang pertanian misalnya perusahaan Bumalik ataupun Bird's Nest merupakan satu projek nilai tinggi yang boleh diusahakan oleh pengusaha-pengusaha Melayu dan Bumi Putra kita. Saya melihat banyak tanah-tanah tutup -tanah, sekali di negeri pantai timur dan juga di negeri-negeri pantai barat ini juga yang boleh dijadikan sebagai tanah untuk diusahakan urusan burung walik atau bersenasinya. Satu lagi ataupun siwit yang boleh diusahakan dan diekspor ke negara-negara maju seperti negara Jepun. Ikan biasan perusahaan arwana yang diusahakan oleh sebuah syarikat bukan beli putera hari ini sudah pun sedarakan di bursa saham. Saya tidak pasti cadangan wakil polis yang sebut tentang pelbagai jenis kopi semalam. Kopi jantan, kopi jagat, kopi kawet. Tapi yang sedap yang bila disebut kopi kawet ini ada khasiatnya. Dia bangun sebelum kita bangun. Ada pula Oh, my heart is... yeah. Dia bangun sebelum kita bangun. Tapi jangan pula dia tidur sebelum kita tidur. <laughs> bahawasanya dua cabaran besar yang kita hadapi sekarang. Satu, memulihkan ekonomi. Memulihkan kemuliaan ekonomi ini. Dan kedua, membuat persiapan untuk masa depan kita. Berarti bahawa kita mesti merumuskan satu hal tujuh bangun. Kerana apabila ekonomi dunia pulih nanti, kita harus dipastikan kita mempunyai daya saing yang kukuh untuk berjaya di pasaran antarabangsa. Sehubungan so, dengan ini, dunia bergerak daripada satu fasa ke satu fasa. Daripada fasa pertanian ikut kansa. Pada fasa industri. Kepada apa yang dikatakan knowledge base hari ini orang sebut tentang ekonomi innovation economy berarti bahawa kalaulah kita nak maju nanti kita mesti mampu untuk membuat inovasi bagaimana kita nak buat inovasi ini ini adalah satu perkara yang saya akan guraikan nanti bukan dalam sidang ini tapi saya nak pastikan bahawa dalam sistem kita ini termasuk dalam sistem persekolahan kita mesti mendidik melatih rakyat Malaysia mampu berinovasi untuk melonjakkan ekonomi dan yang ketiga saya nak tekankan betapa pentingnya kita bisa antara productivity dan creativity. Contoh mudah produktiviti. Kalau dulu kerja 8 jam, kini kita kerja 10 jam. Itu peningkatan produktiviti. Tetapi kalau kita ada Solution yang kreatif, kita boleh mencapai bukan peningkatan tetapi lonjakan perkara. Dan inilah yang saya harap kita akan dapat pendekatan pemikiran kritik solution ekonomi yang inovatif dan insyaallah daya saing yang lebih tinggi